kerajaan dalam melaksanakan dasar membangun bersama Islam ini, pertama sekali kita meletakkan ubudiyah, iaitu kita letak Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Jadi hubungan kita orang Malaysia di Kelantan ini amat rapat sekali. Jadi kerajaan menimbang dengan secara ikhlasnya kita nak beri mewartakan ke semua tanah-tanah yang ada wad ini, maka dia selamatlah, tidak terancar, tak terancar dibangunkan oleh mana pihak. Kita memupuk perpaduan di kalangan kita. Walaupun kita berbeza agama, berbeza warna kulit kita, berbeza bangsa kita, bahasa Siap, bahasa Melayu, tetapi hubungan rapat kita tetap wujud sejak dapat nama Zulu lagi. Mewartakan 9 daripada 12 wad dengan di bawah-bawah tajuknya ialah Berkasi dan Kemudahan Orang Siap, di mana di bawah sediaan Sangka, Majlis Sangka. Majlis Sangka inilah bertanggungjawab untuk mengawasi kesemua program-program yang berada dalam kawasan wad ini. Dan kita dimaklumkan wad bukan sahaja rumah ibadat, tetapi banyak program-program kemasyarakatan sebenarnya di dalam wad ini, seperti sekolah bahasa Thailand, kemudian majlis-majlis perkahwinan, majlis-majlis taklimat kepada orang-orang Siam, dan juga ada majlis-majlis berupa motivasi daripada sami-sami. Jadi ini semua kita kira menyambut baik atas usaha mereka, dan kita mengharapkan bahawa hubungan baik ini berterusan di kalangan semua masyarakat berbilang bangsa dan agama di Kelantan. Kita nak buktikan pada dunia luar bahawa kita mengajar secara membangun bersama Islam ini, kita amat-amat prihatin kepada orang lain selain daripada kita sendiri. Jauh lagi daripada nak berlaku seperti mana yang berlaku di Myanmar, pihak-pihak terlegahan agama. Jadi nak bukti bahawa kita membangun bersama Islam adalah di atas dasar aman, damai dan hormat-hormat antara satu sama lain.